Lalu berkatalah salah seorang yang turut duduk dalam majlis itu, "Sudahlah, engkau telah membuat Rasulullah bersedih hati." Lalu Rasulullah SAW bersabda, "Biarkan dia. Dia menceritakan hal itu ialah kerana tekanan batinnya yang sangat mendalam." Maksudnya dia cerita apa kejahatan yang dibuat bukan sebab dia nak buka aib dia, tak. Ini bukan cerita aib ni. Tuan-puan sekalian, kejahilan Arab jahiliyah, mereka bunuh anak perempuan hidup-hidup. Ada beberapa kisah yang sangat menyedihkan. Kan si ayah ni sayang anak ni, sayang sangat si anak ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada satu kisah ni, Masya Allah, seorang lelaki ni bertanya, sebab dia pernah buat ketika jahiliahnya dia pergi bercerita. Saya tak ingat, dia meluahkan pertanyaan ni kepada sahabat Nabi Sayyidina Umar, macam itulah, ataupun kepada Rasulullah. Dia ceritakan apa yang dia buat ketika zaman jahiliah dulu. Okey, masa anak perempuannya lahir dan terus jatuh sayang, tuan-puan sekalian, maka dia mengambil keputusan dengan isterinya untuk menjaga anak perempuan ni. Tetapi dia berusaha supaya anak perempuan ini dilihat sebagai lelaki. Dipakaikan pakaian lelaki, kan, dibesarkan seperti mana budak lelaki, dicorakkan dengan kasar, tetapi sifat keperempuanannya tetap jelas kelihatan, sehinggalah dicakap-cakap oleh orang sekeliling, ditanya-tanya oleh jiran-jiran. Akhirnya satu hari si ayah ni dengan sedih hati meminta isterinya menghias cantik-cantik si anak ni. Cantik-cantik hias, bersihkan, dirapikan. Lepas tu si isteri ni tak ada rasa syak apa, ingat suami nak buat pergi jalan-jalan. Tetapi rupanya suami ini, si ayah ini, dengan rasa sedih, rasa pilu, lalu dia galikan kubur, dia galikan lubang. Lalu si anak kecil ini bertanya, si ayah buat apa? Kan, lapkan air peluh. Allahu Akbar, tak boleh bayang, memang sedih sangat. Kenapa ni bawah terik matahari di padang pasir, gali lubang? Si ayah terus gali dan meminta anak tu masuk ke dalamnya. Lalu dikambuslah anak itu hidup-hidup. Dan keadaan bernyawa dan keadaan hidup-hidup dikambus, sehinggalah suara anak itu tidak kedengaran lagi. Anak ini bertanya, salah apakah dia? Kenapa? Allahu Akbar, sedihlah. Bayangkan ya tuan-puan sekalian, itu yang berlaku pada Arab jahiliyah. Dan ini dirakam di dalam Al-Quran, bagaimana ya wajah-wajah ibu bapa pada zaman Arab jahiliyah ni sebelum diutuskan Nabi ni. Bila lahirnya anak perempuan, wajah mereka merah padam, hitam, merah padam. Sebab apa? Anak perempuan dianggap bala, dianggap membawa kemusnahan, membawa keburukan, bukan hanya kepada keluarga, tetapi juga keburukan kepada kampung. Allahu Akbar, sedih. Tuan-puan sekalian, itulah realiti yang berlaku. Subhanallah. Dan dalam bangsa-bangsa lain ketika itu, bukan bangsa Arab saja, memang wanita dianggap sebagai alat pengurus rumah tangga, dianggap hina, jijik, tidak ada nilai. Wanita dianggap makhluk yang tidak sempurna, yang cacat. Kalau sempurna jadi lelaki, cacat jadi perempuan, dan ia ditindas, tak ada hak, dibunuh, nyawanya tidak ada erti. Kalau seorang ibu melahirkan anak, anak jadikan ibu tu sebagai hamba. Dan kehidupan begitu berjalan dalam tempoh berabad lamanya, dan sehinggalah Islam datang melalui Nabi Muhammad SAW, telah menaikkan kedudukan wanita setinggi-tinggi dan semulia-mulia. Bahkan dalam hadis ataupun dalam khutbah terakhir Nabi SAW di Jabal Rahmah, subhanallah, ketika haji wada, haji perpisahan, sebahagian besar 80% pesanan di dalam khutbah terakhir Nabi berkenaan dengan jagalah perempuan, hormatlah perempuan, sayangilah perempuan, peliharalah perempuan, tunaikanlah hak perempuan dan sebagainya. Islam telah mengangkat martabat wanita, sehingga kan ada kedudukan wanita lebih daripada lelaki.
Satu ketika seorang sahabat Nabi bertanya, "Ya Rasulullah, siapakah yang perlu aku berbakti? Ibumu, kemudian siapa? Ibumu, kemudian siapa? Ibumu, kemudian siapa? Bapamu." Subhanallah, muslimin muslimat. Dan wanita diberikan kedudukan yang sama. Sebab tu dah aku sebut, lelaki yang beramal soleh, perempuan yang beramal soleh, lelaki yang taat, perempuan yang taat, disamakan kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Sebab itu kalau orang kata Islam adalah agama yang diskriminasi antara lelaki dan perempuan, itu adalah fitnah. Sedangkan Islamlah yang telah memberikan hak wanita melebihi daripada yang ada dalam agama-agama dan juga fahaman-fahaman yang lain. Masya Allah. Undang-undang terhadap wanita begitu jelas dan begitu banyak. Bahkan dalam Al-Quran ada surah khas yang bernama surah An-Nisa. Subhanallah, tuan pasal ada surah An-Nur menceritakan tentang hak-hak wanita. Sebab itulah hanya orang yang tidak belajar Al-Quran, tidak memahami, menerima kata-kata bahawa Islam ini agama yang tidak yang diskriminasi wanita. Masya Allah. Nabi Muhammad lah yang membela. Islam lah agama yang membela wanita-wanita di dunia ini. Tak kira lah wanita Islam ataupun wanita tidak Islam, perlu dibela dan dilindungi. Tuan-puan dimati Allah sekalian. Jadi bila kita tengok, dan apabila anak-anak perempuan yang dikubur hidup-hidup telah ditanyakan, ayat yang ke-8 dan ayat ke-9, lantaran dosa apakah dia dibunuh? Itulah anak kecil yang sedang ditanam hidup-hidup, lalu bertanya, "Wahai ayah, kenapa ayah? Apa salahku wahai ayahku?" Subhanallah, dan si ayah dengan air mata terus kambus sampai tidak ada lagi suara yang memanggil namanya. Allah Akbar, sedih. Subhanallah, tuan-tuan dimati Allah sekalian. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cerita yang saya cerita tadi sebenarnya memang berlaku, peristiwa tersebut dengan Nabi SAW. Mari kita baca ya. Daripada Ad-Darimi meriwayatkan di dalam musnadnya bahawa pada suatu hari seorang lelaki datang menghadap Rasulullah SAW. Seorang lelaki datang jumpa Nabi menghadap Rasulullah dan menceritakan betapa dahsyatnya perbuatannya di zaman jahiliyah. Tadi kan saya kata saya tak pasti kisah ni berlaku pada sahabat Nabi ataupun pada Nabi. Ya, ia berlaku pada Nabi. Katanya, "Ya Rasulullah, di zaman jahiliyah kami ini penyembah berhala dan keras hati membunuh anak kami. Aku sendiri mempunyai seorang anak perempuan. Setelah dia mulai tumbuh, dia gembira dan lucu, dah mula comel. Subhanallah, suka sekali bila aku panggil. Suatu hari, aku panggil, dia pun datang. Aku bawa, dia pun menurut. Lalu aku bawa ke sebuah sumur tua, kepunyaan kaum kami yang tidak begitu jauh dari kediaman kami. Lalu aku bawa dia ke pinggir sumur itu biar melihat ke dalam sumur. Setelah kepalanya terjulur ke tepi sumur, sumur ini perigi, tuan-tuan. Terus aku angkat kedua kakinya dan aku lemparkan dia ke dalam. Ketika dia aku tinggalkan, masih kedengaran dia memanggil-manggil, "Ayah, ayah, ayah." Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini situasi bukan kubur. Okey, memang berlaku juga situasi gali tanah dan tanam hidup-hidup. Tapi cerita ni, ya Allah, cerita ni seorang lelaki yang mengaku depan Nabi apa yang dia buat. Subhanallah, dia besarkan anak perempuan dia sampai anak itu mula tumbuh, mula dah boleh berjalan. Maksudnya bila dipanggil datang. Maksudnya situasi yang mana dah tak boleh sembunyikan dah tubuh badan perempuan yang tidak boleh nak dibezakan, boleh dibezakan dah dengan lelaki. Lalu dia mengajak pergi ke tepi perigi, di dalamnya, kemudian bila sampai di tepi, si ayah ni minta si anak ini intai perigi. Setelah kepalanya terjulur ke tepi perigi, terus aku angkat kedua kakinya dan aku lemparkannya dia ke dalam. Ketika dia aku tinggalkan, masih kedengaran dia memanggil-manggil, "Ayah, ayah, ayah." Mendengar cerita itu, dengan tidak disedari menitiklah air mata Rasulullah SAW. Lalu berkatalah salah seorang yang turut duduk dalam majlis itu, "Sudahlah, engkau telah membuat Rasulullah bersedih hati." Lalu Rasulullah SAW bersabda, "Biarkan dia. Dia menceritakan hal itu ialah kerana tekanan batinnya yang sangat mendalam." Maksudnya dia cerita apa kejahatan yang dia buat bukan sebab dia nak buka aib dia, tak. Ini bukan cerita aib ni.
Tuan-puan sekalian, ada setengah orang dia buat keburukan, dia buat kejahatan. Lepas tu dia jumpa kawan ke, sekretaris ke, dia jumpa orang-orang yang tepat untuk dia luahkan sebab dia rasa beban sangat kejahatan yang dia buat ni. Itu bukan buka aib. Buka aib ni cerita cara terbuka, tak kira siapa, itu dilarang. Tapi jika perbuatan kita itu menjadi beban yang sangat berat, menjadi igawan ngeri, mimpi buruk dan sebagainya, maka kita dibenarkan. Sebagaimana seorang lelaki ini, lalu ketika Nabi dah menangis, ada seorang sahabat berkata, "Dahlah, diamlah kamu telah membuat Rasulullah bersedih hati." Lalu Rasulullah bersabda, "Biarkan dia menceritakan itu kerana tekanan batin yang sangat mendalam." Lalu Rasulullah SAW bersabda pula kepada orang itu, "Lanjutkanlah ceritamu." Maka orang itu pun melanjutkan ceritanya kembali dan Rasulullah SAW pun kembali menitikkan air mata lebih banyak daripada sebelumnya. Dan orang itu pun kelihatan sekali sedihnya saat bercerita itu. Nampak pada wajahnya penyesalan yang tidak terperi. Maka bersabdalah Rasulullah SAW, "Allah telah menghabiskan dosa-dosa zaman jahiliah itu dengan masuknya kamu ke dalam Islam. Perbanyakkanlah amalmu yang baik. Moga-moga dosa-dosamu diampuni." Orang lain pula yang datang kepada Rasulullah mengeluhkan dosa serupa itu di zaman jahiliah, disuruh Rasulullah ganti dosa-dosa itu dengan memerdekakan budak kerana orang itu kaya. Ibnu Abbas menceritakan ada orang yang segera menggali lubang di sekitar rumahnya kalau isterinya telah menyatakan sakit akan beranak. Disuruhnya isteri itu melahirkan anak di muka lubang itu. Kalau ternyata lahir anak perempuan, langsung saja masuk lubang dan disegera ditimbuni. Tetapi ada juga di zaman jahiliah itu orang yang tidak menyukai dan sangat benci kepada kebiasaan yang sangat buruk itu. Yang amat terkenal ialah seorang pemimpin Bani Tamim bernama Sya'ah bin Najiyah bin Iqal. Kalau dia tahu ada orang yang berniat menguburkan anak perempuannya, ditemuinya orang itu dan ditebusnya anaknya dengan harta bendanya sendiri. Sehingga tersebutlah dan sejarah bahawa sampai beratus gadis-gadis kecil yang beliau tebus, beliau bayar kepada ayahnya. Anak-anak itu diambilnya sebagai anak dan dipelihara. Sehingga seorang penyair Arab ternama Farazak bin Ghalib, cucu keturunan dari Sya'ah ini, menjadikan perbuatan nenek itu suatu kemegahan bagi kaumnya dan dipujinya dalam syair. Allahu Akbar. Sahabat-sahabat tuan-tuan dimati Allah sekalian,